Ogosh ni, kalau you guys ingat, dia masa kecil sangat gemuk dan gebu. Tapi sekarang dia dah besar, dia memanjang. Sama lah macam kita. When I was younger, masa I baby, I keluar from my mom dalam 4.2 kg, 4.1 kg. I was the heaviest, chubbiest, paling gemuk baby ever. Lepas tu dah besar memanjang juga, kan? Sayang. Hey, hai nyai.